Ha. kita kadang-kadang dengar orang mengata kita, orang buat perkara yang tak elok ke, orang fitnah ke sampai ketika kita keluar perkataan ni, bahaya ya kalau kita keluar perkataan ni, tapi ramai orang kita suka saya tak pernah kacau pun dia, kenapa dia kacau saya Ibnu Manzur berkata, taubat ialah kembali kepada Allah daripada dosa daripada melakukan dosa kita kembali kepada Allah. Baiklah. Tuan-tuan puan-puan sekalian, syaitan iblis adalah musuh utama kita. Kemudian nafsu kita sendiri. Antara syaitan dengan nafsu mana lebih bahaya? Mana lebih besar? Nafsu dididik oleh syaitan. Masa kita kecil selepas kita lahir kan masa kita kecil kita tak ada nafsu lagi ada nafsu tapi nafsu yang fitrah sahaja budak-budak kanak-kanak kita tengok hanya nafsu fitrah nak makan lapar nak makan ngantuk nak tidur nak perhatian nak kasih sayang tapi budak-budak kalau kita perhatikan bila kita marah dia subhanallah dia mudah tak nak memaafkan kita marah-marah sekejap dia nangis lepas tu datang balik dia ada fitrah semula jadi untuk mudah memaafkan kanak-kanak. Kanak-kanak pula dia ada dendam tak dengan kita? Tak ada dendam. Tengok budak 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun lepas kita cubik dia nangis, kita minta maaf, apa tu dia peluk balik, senyum balik. Tak ada dendam. Masya Allah. Budak-budak ada banyak tak permintaan? Dia nak mainan lah. Mungkin benda-benda itu pun sebab kita ajar. Kita ajar dia dengan mainan, dia suka mainan, kita ajar dia pergi beli. Kalau kita tak ajar dia, dia tak tahu pun dia nak mainan. Kanak-kanak, kita ajar dia main game barulah dia ketagih main game. Yang ajarnya adalah kita. Kanak-kanak kalau tak dibukakan TV daripada kecil, dia pun tak minta, tak heran dengan TV. Maksudnya asalnya kita lahir dalam keadaan fitrah suci bersih lalu kita akan mula berubah mengikut hawa nafsu hasil daripada didikan ataupun suasana. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala fitrah Setiap yang dilahirkan anak yang lahir ada di dalam fitrah suci bersih. Fitrah semula jadi. Fa abawahu maka ibu bapanya lah Bukan sebut guru, bukan sebut kawan, bukan sebut nenek ke siapa ke Fa'abawahu maka ibu bapanya lah. Ayyuhawidanihi aw yunasiranihi aw Ya akan mengubah fitrah anak kecil ni daripada elok, cantik, comel, bersih, tak ada dosa mengikut jejak langkah cara hidup, cara makan, cara pakai, cara minum dan sebagainya sebagaimana Yahudi, Nasrani ataupun Majusi. Masya-Allah. Sebab itu di akhirat kelak wahai ibu ayah sekalian Kalaulah kita rasa ada banyak alasan tentang rosaknya anak kita Kitalah orang yang pertama akan dipertanggungjawabkan Ketika itu mungkin kita nak jawab ini pengaruh kawan ya Allah Anak saya jadi macam ni pengaruh kawan Anak saya jadi macam ni sebab cikgu tak pandai ajar Kadang ibu bapa ramai mana yang salahkan guru Ni cikgu, sazah kenapa anak saya tak pandai bercekuan lagi ni Sazah kenapa anak saya ni tak faham lagi benda ni ni? Disalahkan guru. Guru sendiri ada anak dia untuk diajar. Jadi ibu bapa hari ini kalau di dunia boleh lepas. Boleh salahkan orang lain. Boleh menuding jari kepada orang lain di akhirat kelak. Semua jari itu akan kembali kepada kita. Sebab jelas Nabi kata fa'abawahu maka ibu bapanya lah. Kalau dah kematian ibu bapa pergi kepada penjaganya. Masya Allah. Fitrah kita memang tak ikut hawa nafsu. Kemudian bisikan syaitan dan juga nafsu kita semakin membesar. Para jemaah yang saya hormati sekalian, makhluk yang bernama iblis dan syaitan ini makhluk yang sangat istiqamah, yang sangat gigih, yang sangat tekun. Istiqamah nak menyesatkan kita, membisikkan kita supaya kita menjadi bahan bakar api neraka Allah. Kan dalam al-Quran Allah sebut, "Qu'anfusakum wa ahlikum nara." peliharalah diri kamu dan ahli keluarga kamu daripada api neraka Allah yang mana bahan bakarnya dua perkara saja yang membuatkan api neraka menjulang-julang semakin besar semakin panas dua sumber bahan bakar iaitu manusia dan batu kalau dekat dunia ni kalau kita nak biar api marak kita guna kertas mungkin kita guna kayu bakar mungkin kayu api mungkin tetapi yang menjadi bahan bakar api neraka adalah manusia dan juga batu. Nauzubillahi min zalik. Nauzubillahi min zalik. Dan jin dan syaitan ini satu makhluk yang isi qomah dia dah ada macam-macam testimoni dah. Daripada zaman Nabi Adam alaihissalam sampailah sekarang dia dah ada profil manusia pelbagai. Dia dah ada perancangan yang banyak. Dia pun dengar ni saya cakap ni kan. Dia dah ada plan A, plan B, plan C sampai Z. Semua plan dia ada. Makcik ni, ni dia kalah dengan pujian orang ni. Lalu makcik ni sentiasa dia uji dengan orang yang suka muji dia. Makcik ni, ni hajah ni dia kalah ni kalau orang majak ngumpat pantang ni. Dia lupa dia sakit lutut, dia boleh berdiri sejam. Didatangkan orang yang memang nak bercakap pasal orang. Ni makcik ni, ni dia kalah dengan suami dia ni. Kalau suami dia tak hargai dia Dia le, dia terus jadi hamba Allah yang kurang syukur Ada orang tak ada suami langsung Ada orang suami kaki pukul Ada orang suami tak bagi nafkah Dia cuma suami tak puji je Ni dia pantang kalau suami tak hargai ni Akhirnya Lalu syaitan menggagu atau pemengusir suami tu Berat mulut nak memuji Lalu dia sentiasa menjadi isteri yang kurang syukur Maksudnya syaitan ni dia tengok kita ni dah tahu apa kelemahan kita. Dia dah kaji kita daripada kita kecil. Daripada kita besar, remaja sampai sekarang. Dia dah kaji kita apa kelemahan kita, apa kekurangan kita dan kekurangan itulah yang selalu dia ni. Dia ni ni dia tak boleh kalau orang maki dia sikit ni orang orang mengata dia ni menangis seminggu ni. Ha. Kita kadang-kadang dengar orang mengata kita Orang buat perkara yang tak elok ke? Orang fitnah ke? Sampai ketika kita keluar perkataan ni bahaya ya kalau kita keluar perkataan ni. Tapi ramai orang kita suka. Saya tak pernah kacau pun dia. Kenapa dia kacau saya? Saya tak pernah buat orang kenapa orang buat saya. Saya tak pernah dengki dengan orang kenapa orang nak dengki saya. Saya tak pernah pun nak marah-marah orang kenapa orang marah saya. Ayat ni bahaya. Ayat ni nampak macam solehah. Betul tak? Ayat ni nampak macam kita ni okey, kita ni orang baik. Kenapa orang ni? Pasu kawan kita menambah pula. You lah kau memang tak pernah buat orang kan? Memang macam tu kot jadi orang baik. Ini ciri-ciri orang baik. Oh, kawan nambah pula. Lagi kau sebesar tak pernah buat salah. Menipu. Itu satu tipu daya syaitan. Nabi sebut, "Al-insanu la yakhlu 'anil khath'i wan nisyan." Manusia namanya manusia lainlah kalau malaikat Manusia tak akan sunyi la yakhlu, tak akan sunyi daripada lupa dan buat salah. Jadi mungkin memang betul si A tu tak pernah kita buat aniaya pada dia tapi hari ni dia aniaya kita. Tapi mungkin sebelum ini kita pernah aniaya orang lain masa sekolah rendah dulu. Duk ejek-ejek orang tu gemuk, duk ejek-ejek orang tu pendek, duk ejek-ejek orang tu jongang masa sekolah rendah dulu. Lepas tu masuk sekolah menengah Mungkin ada kita buat aniaya aneh orang Zalimina orang Kata orang Ngumpat orang Ambil barang orang Kata nak pinjam singgit Pinjam singgitnya Nak beli kopok Dah lupa dah makan kopok Kenyang dah lupa esok-esok tu Orang tu dah malu nak minta singgit kan Benda tu kita nampak remeh Tetapi mungkin hari ni Allah uji kita Ada orang pinjam duit kita tak bayar Kita sendiri lupa kita pernah pinjam duit orang Kita tak bayar jadi Allah uji kita Orang ni mungkin lupa kot Kenapalah dia lalu eh Kita rasa Ih geram pula Sengih-sengih Dia tak ingat ke dia hutang itu RM10 Kalau dia tak lalu pun Dia naik dekat whatsapp Ya Allah pagi-pagi dah berasap Tengok nama dia naik Dia lupa ke hari tu Dia hutang aku RM50 Dia nak sedekah ha. Apa-apalah subhanallah Kalaulah kita kan Macam Nabi sebut tadi Orang mukmin ni sangat pelik apa yang peliknya orang mukmin bila diberi nikmat dia syukur. Dan tingkatan syukur yang paling tinggi kita sebutkan tadi apabila taat perintah Allah tinggalkan larangan Allah. Dan yang kedua apabila dia diberi hujan lalu dia sabar. Nabi kata keduanya baik bagi orang mukmin. Kedua-duanya adalah jalan menuju ke syurga Allah. Jadi hidup kita sebenarnya antara dua ni saja. Tak syukur sabar. Tak sabar syukur. Tapi ada orang duduk Uh, uh, apa ni hidup dua alam duk tengah-tengah dia dua-dua tak cukup pun tak sabar pun tak yang ni hidup dia azab menderita tetapi kita orang mukmin ciri-ciri kita antara dua ni saja alhamdulillah kemudian astagfirullah minta Allah beri kita sabar sebab apa bila kita diberi ujian lalu kita pun istighfar sebab apa mungkin ujian itu adalah Signal daripada Allah Allah nak beritahu Allah sedang gugurkan dosa kita Apa pun ujian Cepat-cepatlah istighfar Astagfirullah, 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 astagfirullah Contohlah Saya pun selalu juga Bila tengok live kan Lepas tu tertengok komen Kadang tak nak tengok komen Biasa dekat Youtube ada tajuk yang tak kena contohnya kan Ataupun saya tersilap menyampaikan ilmu Banyak salah saya menyampaikan ilmu Lalu kita tengok kat bawah tu ramai orang maki hamun Ramailah orang maki hamun macam-macam juga saya kena maki Orang cakap Yahudi pun ada juga Apa-apalah adalah maki hamun tu kan Bila baca alamak sedih lah pula Lepas tu kita ngadu lah dekat suami kan Bang, ya Allah sedihnya kenapa sampai hati dia cakap macam ni Oh dia dengar sikit je ni ceramah ni sejam sebenarnya sejam setengah Ini jawab soalan ni Tapi orang kat tengah je jadi orang salah faham contoh kan ha. Ataupun apa-apalah kan saya tersilap dan sebagainya Suami ingatkan satu perkara Isifar lah banyak-banyak Hati kotor tu dia kata Ho. Huh. Bukan dia kata hati kotor yang makin hamun tu Dia kata saya hati kotor Kalaulah tak tak rasional kan, habis suami pun kena juga kan. Sampai hati awak cakap macam tu. Ha, suka hati cakap hati kita kotor, tiba-tiba nak rasa hati bersih. Saya tanya kenapa saya kenapa pula? Kita kan masa tu dah sedih, ya tu isi far banyak-banyak, hati kotor. Kalau hati bersih, boleh mudah terima ujian Allah. Kalau hati kuat, hati teguh, mudah terima ujian Allah. Hati kita ni mudah sangat kotor penyakit riak mudah sangat ujub mudah sangat Takabur mudah sangat sangka buruk mudah sangat hati kita ni dan nak delete nak gugurkan hati yang kotor ini banyakkan istighfar memang pun patut saya terduduk saya kata ya Allah betul lah maksudnya sebelum itu kan kalau ibu-ibu kalau kita melazimi istighfar contohnya seribu kali sehari kita buat konsisten seminggu contoh astagfirullah mesti nak target 1000 kali contoh ataupun 500 kali Astaghfirullah, astaghfirullah. Dua hari makin tenang, tiga hari makin tenang, makin tenang sampai ketika datang ujian Allah, boleh relax. Subhanallah, boleh tenang. Yang membezakan bukan saiz ujian, yang membezakan adalah saiz hati kita. Hati kita makin lapang, makin besar, makin kuat, ujian masuk, masya Allah kita boleh terima, tak mudah goyah. Selalu saya bagi perumpamaan, umpama macam ni lah, air ni kan. Kita masukkan batu yang kecil halus Kita masuk Dia bergoyang tak? Bergoyang Maksudnya sikit Sikit banyak bergoyang lah Sebab air sikit Nampak lah Memang goyang lah dia Bayangkan saiz yang sama Tapi kita baling masuk ke dalam laut Apa berlaku? Terkesan tak air laut? Sebab besar jadi saiz ujian Allah sama tapi beza adalah siapa yang menerima ujian tersebut. Sebab itu bila kita tengok ada orang, ya Allah kau ni macam tak ada masalah senyum je memanjang. Saya memang dilahirkan sebagai penyenyum. Oh dijawab macam tu kan. Senyum je ha. Ada masalah tak ada masalah senyum saja masya-Allah. Tapi sebenarnya jiwanya. Rabbi israhli ya Allah lapangkanlah dadaku. Wayasili amri permudahkanlah urusanku untuk menerima ujian Allah ni. Wahlul uqdah tamil lisani qawli. Dan ya Allah buka belenggu yang mengikat lidahku agar mereka faham apa yang aku nak sampaikan. Supaya orang yang dengar tak salah faham. Okey.